Alhamdulillah. Aduh, aduh. Kasar, kasar. Alright guys, assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel Shark at Fishing. So apa khabar semua? Aku harap korang semua sihat ke samping keluarga tersayang. Okay, hari ni aku nak cari sebarau. Air sungai Perak pun dah surut. Hari ni trip solo. Aku nak turun solo. Kita nak cari sebarau kat sungai Perak. So air sungai Perak cantik, dah surut macam ni. So apa lagi? Jom kita cari sebarau. Okay, penonton jangan lupa like, share dan subscribe. Jom kita mancing. Alright, let's go. Alright. Jadi air separuh-separuh ya. Sebelah jalan ni, sebelah keruh. Mungkin sungai Perlis agak keruh hujan. Jadi kita pakai sisa Sabia White Tiger. Alright. Lebih natural lah, lebih orang kata dua-dua boleh pakai. Air jalan ni boleh pakai, boleh layan. Air keruh pun boleh layan. Alright. So, jom mancing. Kalau ada strike lah. Okay. Air surut. Alhamdulillah. Oh, strike sebarau. Yes. Alhamdulillah. Ada juga dia. Okay. Ada lagi, ada lagi. Alhamdulillah, strike sebarau. Ada lagi boiling tu. Jadi, jom kita cari sikit. Okay, kita pakai dulu. Okay, alhamdulillah. Sebarau kedua. Yang tadi, first cut, first dapat lagi aku... Apa ni? Tak ada ni. Tak record. So, alhamdulillah. Sebarau yang kedua. Okay, menggunakan popper. Popper Yazuri 3DS. Alhamdulillah, ada video. Okay, yang tu kita tapau, kita tak nak sangka. Right, cari lagi yang kedua. Hop, chill, chill, chill. Relax. Okay, cari sebarang yang ketiga. Come on, harap ada strike lah. Strike, alhamdulillah. Aduh, aduh. Kasar, kasar. Baik. Ni kasar, ni kasar. Alhamdulillah. Good size. Alhamdulillah. Kena popper, geng. Sebarang ketiga. Baru good size. Alhamdulillah. Yes. Alhamdulillah. Lag. Lag, buddy. Yes. Okay, alhamdulillah. Tu dia. Sebarau ketiga. Oops. No player. Okay. Tu dia. Wow. Alhamdulillah. Alhamdulillah ada dekat sekali ni sebarau ketiga. Baik lagi. Okey, saiz ni kita release. Tadi yang kecil-kecil kita tapau sikit, tak sangka-sangka. Makan nak seluang kan. Kemas kat ambil. Alhamdulillah. Alright. So, saya ni kita release. Okay.
Okay, auto release. Thank you for the fight. Best, mantap. Okay, kita dah lepas ikan suara dapat ni. Kita dah tangkap. Okay, harap ada strike lah. Eh, ada strike. Tadi yang utama. Mana yang seko lagi dia? Mana lagi seko? Oh, ni dah satu dah. Yang kedua. Besar juga. So, dia letak nak sangkut. Alright, alhamdulillah. Aku rasa video aku cukup lah sampai dekat ni saja. Hari aku dah senja dah pukul 7. Alhamdulillah, berjaya dekat strike itu boili. Alhamdulillah dia dekat strike sebarang 3 ekor. So, jadilah. Tuan buat hari ni aku boleh nak balik. So, aku harap korang terhibur dengan video kali ni. Kepada menonton jangan lupa like, share dan subscribe. So, kita jumpa di video yang akan datang. Assalamualaikum. Okay, bye-bye.